Tidak ada masalah katanya. Kita jangan panaskan guys, kita jangan panaskan. Dengan cara buat orang bertelaga, maka ekonomi kita akan jadi lemah. Kemakmuran Indonesia ni di tangga lagi prosperity. Dengar dulu guys sebelum kita mengasumsi judul video ini. Khairul Onggon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my YouTube channel. Apa kabar kalian? Semoga kalian semua sihat, dilimpahi rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Hari ini guys, saya nak react satu video yang berjudul Apa Benar Indonesia Miskin? Indonesia dari Sudut Pandangku daripada channel Zainal Abidin Tahir. Tapi sebelum itu, dengar dulu guys sebelum kita mengasumsi judul video ini. Dengar dulu dan lihat videonya sampai habis. Yang belum subscribe, pastikan kalian subscribe. Berikan dukungan kalian kepada Pakcik Zainal Abidin Tahir dengan menekan tombol subscribe, like, komen dan share. Jadi guys, siapakah Pakcik Zainal Abidin ni? Pakcik Zainal Abidin ni berasal daripada negeri Melaka di Malaysia guys, dan dia banyak membahaskan hal-hal positif hubungan Malaysia dan Indonesia guys. Saya sendiri pertama kali bertemu dengan beliau sewaktu menyambut kedatangan YouTuber Indonesia, di mana waktu itu Pakcik Zainal Abidin Tahir turut serta datang meraihkan tetamu kita daripada Indonesia. Pada waktu itu juga ada Tengku Channel, Rusdi Rusli, Edi Zainuri, Wan Norazi, Wadija Channel, Khairul Channel, Suraj Yusof, Hafiz Kadir dan ramai lagi sebenarnya guys. Dan pada waktu itu kita menyambut kedatangan YouTuber Indonesia iaitu Dodi Wijaya dan isterinya Alisa, Mr. Babau dan juga Firza Sikumbang. Jadi guys, tanpa berbasa-basi lagi, mari kita simak video ini dan kita mulakan reaction dengan kiraan 1, 2, 3. Check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Khabar baik cik. Ya, pergi ke Indonesia ni 30 hari ni tak cukup kan sebenarnya. Apa lagi dah lama tak jumpa isteri kan, jadi macam-macam cerita lah Ya, pasti. Tapi alhamdulillah sejak COVID dia menjaga kuliner kat sana. Masa COVID tu memang affected. Terkesan. Tapi apa nak buat kan, kita kat Malaysia ni pun hulu hala juga kan, keadaan ekonomi tak menentu. Apa yang banyak boleh tolong kan. Jadi dia konsisten dan sekarang ni perniagaannya berjalan dengan lancar lah. Dia ada customer tetap dia kan. Jadi kalau dipikir kan dia datang ke Malaysia pun sama juga. Dia akan dapat banyak tu juga sama. Sebab saya dulu pernah meniaga di KL kan. Penat di Kuala Lumpur nasi, makanan ni penat. Jadi kalau dia di sana kan, dia pergi ke pasar, lepas tu dia jalankan bisnes dia kan, semua barang orang hantar, jadi tak merepotkan lah. Jadi alhamdulillah lah, perniagaan dia pun berjalan lancar. Jadi bebanan keuangan yang sebenarnya tak banyak. So, Pakcik ni sekarang di Malaysia atau di Indonesia ya? Jadi cakap-cakap kata orang sana susah, senang mengarut. Ini semua cakap politik. Kita banyak dikamuflaj oleh politik lah. Jadi yang sebenar terselindung kamuflaj. Ekonomi dia orang pun bagus, ekonomi orang kampung sana pun bagus. Jadi dalam celah-celah berjuta-juta orang tu adalah orang yang cuba cari keberuntungan di luar negara kan. Kalian faham tak dengan apa yang bahasa yang dipertuturkan oleh Pakcik Zainal ni? Boleh tulis di komentar di bawah, faham atau tidak bahasa yang dituturkan oleh Pakcik Zainal Abidin ya guys. Jadi kadang-kadang benda-benda macam ni jadi bahan politik. Bahan politik. Jadi media-media pun banyak yang pro politik, pro opposition. Jadi dia menulis lah. Dia bila menulis, ada pula orang sini sambut kan, upkan isu sana. Jadi yang sebenarnya itu lebih pada isu politik lah. Sebab rata-rata saya pergi jumpa orang kampung di sana kan, minyak naik pun bagi dia orang tak ada masalah, sebab dia orang bukan bergantung pada gaji, dia orang ada kehidupan lain. Apa benar guys, minyak naik bagi mereka tidak ada masalah katanya? Selain pada gaji, dia ada kehidupan dia yang lain yang boleh support dia orang punya income. Walaupun terdengar lagi rendah pada Malaysia kan, tapi kos hidup sana murah. Cuma kalau setengah barang lah agak mahal lah. Macam daging, walaupun daging tu
dia orang ternak sendiri kan, harga di pasaran tu tinggi. Sama juga dengan ayam. Walaupun dia orang ternak ayam sendiri kan, tapi harga di pasaran tu agak tinggi jugalah. Mahal. Jadi ya ayam di yang sana. sebenarnya menguntungkan penternak, menguntungkan petani. Jadi tak semestinya benda tu mahal dia orang tak mampu nak makan kan. Mampu, ada cara dia. Jadi dia orang ni very resilient. Apa? Jadi bila kita membesarkan Apa baca ni cakap tiap aja guys. benda tu mahal, dia orang tak mampu nak makan kan. Mampu, ada cara dia. Jadi dia orang ni very resilient. Oh, okey. Jadi bila kita membesarkan isu kehadiran pekerja-pekerja asing ni kan, ini atas dasar kita perlu, dan akhir sekali illegal pun kita terima. Sebab atas keperluan. Bukan jadi, dasar kerajaan untuk kita tak boleh menerima salahkan illegal. satu pihak lah. Lagi satu ni, mengikut data daripada World Bank, IMF kan, orang Indonesia yang keluar negara ni tak seramai sangat lah. Hanya dalam lingkaran 3% daripada penduduknya. Oh, 3%. Jadi yang sebenarnya kita ikutlah pada statistik yang dikeluarkan oleh World Bank. World Bank ni ada datanya. Jadi estimate sebenarnya 9 ke 10 juta. 9 hingga 10 juta mengikut data daripada World Bank. Itulah salah satu video-video kelebihan video-video Pakcik Zainal ni. Beliau biasanya akan merujuk pada fakta lah. Hampir 10 juta lah rakyat Indonesia yang berkelana. Jadi itu merupakan lebih sedikit pada 3% lah. Berpergian. Sama juga orang berkelana. Malaysia yang merantau bekerja di luar negara kan, terutama di Singapura. Betul? Bila dijumlahkan lebih daripada 1 juta. Jadi angkanya lebih kurang sama. Jadi kenapa kita nak berdebat Secara tentang itu? Ini persennya semua sama. cerita politik. Jangan kita masuk dalam ranah politik. Ini kita akan menyakitkan hati masing-masing. Itu yang sebab benda ni dah jadi macam politik internasional lah. Kalau kita diam, ada orang yang memanas-panaskan. Sebab memang ni isu politik antarabangsa. Ada orang akan memanaskan. Jadi kalau kita ikut, dia jadi macam lokal politik. Kita jangan panaskan guys. Kita jangan panaskan. Berdebat akhirnya tak temu jalan penyelesaian. Sebab benda ni akan berpanjangan. Lepas satu isu, lepas satu isu. Ini adalah international politik. Politik mendominasi ekonomi. Dengan cara buat orang bertelagah, maka ekonomi kita akan jadi lemah. Betul. Dan ada orang ambil kesempatan. Jadi fikirlah siapa yang ambil kesempatan atas pertelagahan. Siapa ya? Yang sebenarnya bukan Malaysia dan bukan Indonesia. Ada pihak lain yang akan untung. Fikirlah sendiri. Tak payah kena debat lah. Banyak orang tahu jawapannya. Tapi tak nak nak menjawab. Sebab isu ni kalau kita buat panjangan tak guna. Jadi yang sebenarnya antara kita di luar pada netizen lah, kita ni baik. Kita pergi ke sana, kalau kita dengan niat baik, orang sambut dengan niat baik. Ya, betul. Tapi selalunya yang orang yang tak faham, dia dapat misinformation, maka dia akan jadi satu keadaan yang dia berfikiran negatif. Orang yang salah faham ataupun kurang mendapat informasi, ataupun orang yang tidak pernah mendapat pengalaman ataupun pengetahuan secara terus, seperti datang ke sesebuah negara ataupun datang terus kepada sumber berita. Kalau nak fikirkan positif kan, takkan Indonesia boleh masuk G20. Betul. Bukan sembarangan negara boleh masuk G20. Ini G20 ni adalah 20 negara yang punya ekonomi terkuat di dunia. Maka digroupingkan untuk merangka ekonomi dunia. Jadi bukan sembarangan. Hebat. Jangan kita ambil isu yang terpencil, desa-desa yang ketinggalan, kita upkan isu dia. Jalan-jalan yang rosak, kita upkan isu dia. Orang-orang yang ini semua benda-benda yang
dia copy and paste lah. Dan recycle. Ambil isu naikkan. Diulang kitab semula. Naikkan. Isu yang sama. Berulang-ulang. Bukan pakcik. Kalau nak ikutkan kemakmuran Indonesia ni di tangga Register Prosperity Index tinggi. Dia bawah sikit pada China lah. China. Ada di data dia. Dan di kalangan ASEAN, Singapura nombor 1, Malaysia nombor 2, Indonesia nombor 3, Thailand nombor 4, Vietnam nombor 5. Itulah urutannya. 1, 2, Jadi 3, 4, janganlah kita ambil isu-isu daripada mana-mana media yang suka merendah-rendahkan Indonesia kan, atas sebab alasan tertentu. Sebab Indonesia ni sedang naik dengan cepatnya. Dan sekarang Indonesia sudah jadi ekonomi nombor 7 secara GDP Purchasing Power Parity. Nombor 7 di dunia. Latest data. Dia akan naik sampai ke peringkat nombor 4 di tahun 2030. Satu pencapaian yang sepatutnya kita kena respect. Betul. Tak menunjukkan kita ni di bawah. Kita punya pendapatan per kapita yang tinggi. Jadi seharusnya kita satu level lah. Sebagai ekonomi besar dia di atas kita, tapi sebagai kita ambil keseluruhannya kan, kita kena ambil sikap yang kita ni sama. Jangan kita mengendahkan. Ini yang masalah ni. Betul. Sebab apa? Bila kita mengendahkan, ada banyak kawasan-kawasan di Indonesia ni, terutama di Jawa Barat kan, yang ekonomi dia orang tinggi. Dia orang terasa terhina. Sebagai satu negara besar diremehkan oleh negara kecil. Jadi kita kena ambil sikap di mana kalau kita nak buat perbandingan apple to apple. Yes, apple to apple. Kalau maksudnya kita sebagai negara, kita nak buat perbandingan dengan negara yang setara, yang hampir sama, yang punya penduduk 30 juta. Kita kena banding negara kita besar dengan Taiwan. kecil enggak bisa dibandingkan dengan Sri Lanka, dengan Jamaica, dengan Iraq, dengan Kazakhstan. Itulah sepatutnya kita buat perbandingan. Jangan kita buat perbandingan dengan negara yang jauh lebih besar. Dia tu satu league dengan Brazil, satu league dengan Mexico, di mana penduduknya di atas 200 juta lah. Dia satu league dengan Pakistan, itu league dia, bukan dengan kita. Kita ni satu league dengan Jabodetabek. Maaf cakap lah. Jadi selama ni kita bertelagah tak terpasal kan. Bogor, Depok, Tangerang serta Bekasi. Keadaan sebenarnya lah. Kalau kita pergi ke Indonesia kan, saya pergi ke sana, saya tak terasa saya pergi ke negara yang muluk. Dia orang maju. Saya tak terasa kita pergi ke negara yang miskin. Sebab banyak orang kaya di sana. Banyak orang kaya miskin dia Indonesia, ada, tapi secara persentasenya rendah. Kalau saya nak terperincikan, kalau ikut data statistik Indonesia, dia menunjukkan lebih kurang 10% rakyat dia miskin lah. 10%? Kalau ikut standard kita mungkin 15%, tapi itu jumlah yang rendah. Jangan kita nak besar-besarkan. Sebab apa? Banyak rakyat Indonesia tu kaya. Ini sebenarnya bentuk nasihat guys. Lebih pada 50 juta rakyat Indonesia tu berpendapatan upper middle class. Dan jumlah tu akan meningkat tahun demi tahun. Tak heran kalau dalam masa 5-6 tahun lagi mungkin 100 juta rakyat Indonesia tu dalam kategori upper middle class. Jadi itu kita kena. Pakcik ni sebenarnya dia menceritakan tentang jangan membuat perbandingan yang sembarangan sebenarnya. Jangan buat perbandingan sembarangan. Maksudnya kalau kita buat perbandingan dari segi apa saja sekalipun, ekonomi ataupun segala-galanya, pastikan perbandingan itu perlulah perbandingan yang setara. Bukannya membandingkan untuk menjatuhkan ataupun merendahkan negara yang lain. Contohnya negara A dengan negara B, dia merendahkan negara ini sedangkan negara ini lagi besar daripada negara A. Itu contoh guys. Jadi perbandingan itu tidak setara guys, bukan apple to apple. Ini yang cuba disampaikan oleh pakcik ni, supaya ada orang-orang yang suka membuat perbandingan, orang yang suka mengambil kesempatan dalam hal-hal yang negatif.
sering melakukan perbandingan yang tidak betul. Kena pandanglah. Jangan kita terikut-ikut dengan media yang pro barat ni. Media yang pro barat ni dia terikut-ikut dengan barat. Pandangan kita jangan ikut barat. Kita kena ikut sebagai negara ASEAN. Negara ASEAN. Sebab opini ni selalunya dibuat oleh media barat. Jadi jangan kita ikut. Itulah sikit sebanyak yang saya nak luahkan hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So guys, itulah dia tadi video yang berjudul Apa Benar Indonesia Miskin? Indonesia dari Sudut Pandangku oleh Pakcik Zainal Abidin Tahir. Jadi seperti yang kalian tengok tadi, video ini bukan membuat perbandingan Malaysia dan Indonesia. Cuman dia ingin memberitahu bahawa jangan sesekali membuat perbandingan Malaysia dan Indonesia. Maksudnya ialah sebenarnya Indonesia ini bukanlah negara yang mundur, bukanlah negara yang miskin. Sebenarnya Malaysia dan Indonesia tidak setara pun kalau kita nak buat perbandingan. Tidak perlu, sebab Malaysia dengan Indonesia berbeza guys. Negara yang besar, negara yang kecil, tidak sesuai untuk dijadikan perbandingan sama ada dari segi ekonomi, kekayaan ataupun sebagainya. Mesej yang cuba disampaikan oleh Pakcik ni ialah menurut beliau dan menurut pengalamannya, Indonesia itu baginya adalah sebuah negara yang maju kerana mempunyai cukup fasilitas yang ada. Itu hanya pendapat beliau ya guys. Sebab itu judulnya pun ada ditulis Apa Benar Indonesia Miskin? Indonesia dari Sudut Pandangku. Sudut pandangku maksudnya dari perspektif apa yang dia lihat sewaktu beliau tinggal ataupun berada di Indonesia. Jadi terima kasih kepada Pakcik Zainal Abidin kerana telah memberikan pandangan dan juga berbagi informasi kepada kita semua. Mudah-mudahan video ini bisa menjadi nasihat untuk kita bersama. Jadi guys, elakkan ataupun jauhkan kontroversi. Kita sama-sama tingkatkan productivity guys, supaya negara kita semakin maju dan berkembang. Sekali lagi terima kasih kepada Pakcik Zainal Abidin kerana telah memberikan reaksi dan juga opini positif tentang hubungan Malaysia dan Indonesia. Dan kepada rakyat Malaysia dan Indonesia, sama-samalah kita berdamai, kita bersaudara dan kita eratkan lagi silaturahim. Jadi apa pendapat kalian tentang video ini? Adakah kalian faham mesej yang cuba disampaikan oleh Pakcik Zainal Abidin Tahir? Tinggalkan komentar kalian di bawah. Dan jangan lupa berikan dukungan kalian, subscribe, like, komen dan share channel Zainal Abidin Tahir. Sampai kita berjumpa lagi guys. Saya Khairul Onggon. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.